Salam Viral TV, pecah amanah RM1 juta Syed Saddiq diarah bela diri. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini hari ini memerintahkan penyandang kerusi Parlimen Muak, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, membela diri atas 4 pertuduhan, termasuk pecah amanah dana berjumlah RM1 juta. Pesuruhjaya Kehakiman Dato' Azhar Abdul Hamid membuat keputusan itu selepas pendakwaan berjaya membuktikan kes prima facie terhadap Presiden Ikatan Demokratik Malaysia, Muda, yang juga bekas Ketua Angkatan Bersatu Anak Muda Armada Bersatu itu. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya, Datuk Wan Shaharudin Wan Ladin dan Muhammad Afif Ali, manakala Peguam, Gobin Singh Dio dan Haijan Omar mewakili Syed Saddiq. Pada 27 September lalu, pendakwaan menutup kes berkenaan selepas 30 saksi selesai memberi keterangan dalam perbicaraan bermula 21 Jun lalu. Saksi terbabit termasuk ibu dan bapa Syed Saddiq, iaitu Sharifah Mahani Syed Abdul Aziz serta Syed Abdul Rahman Abdullah Asagov dan bekas penolong Bendahari Armada Bersatu, Rafiq Hakim Razali. Turut memberi keterangan, tiga pegawai penyiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, Muhammad Syahmezi Sulong, Nurul Hidayah Kamarudin dan Asbi Munib. Pendakwaan juga menawarkan 13 saksi kepada pembelaan, termasuk dua pegawai forensik SPRM, Moses Anak Lawrence dan Wan Zulkifli Wan Jusoh serta rakan Syed Saddiq, iaitu Muhammad Amsyar Aziz, Nurali Nazwan dan Muhammad Suhaimi Yahya. Syed Saddiq, 29, berdepan 4 tuduhan, iaitu didakwa bersubahat dengan Rafiq yang diamanahkan dengan dana berjumlah RM1 juta dan melakukan pecah amanah dengan menyalahgunakan dana itu. Penyandang kerusi Parlimen Muak itu didakwa melakukan kesalahan berkenaan di CIMB Bank Berhad, Menara CIMB KL Central, Jalan Central 2, di sini, pada 6 Mac 2020. Bagi pertuduhan kedua, dia didakwa menyalahgunakan harta untuk diri sendiri, iaitu wang RM120,000 daripada akaun MyBank Islamic Berhad milik Armada Bumi Bersatu Enterprise dengan menyebabkan Rafiq melupuskan wang terbabit. Syed Saddiq didakwa melakukan perbuatan itu di Malayan Banking Berhad, Jalan Pandan 3/6A, Taman Pandan Jaya, di sini, antara 8 hingga 21 April 2018. Beliau juga berdepan dua pertuduhan membabitkan diri dalam aktiviti pengubahan wang haram, iaitu memindahkan wang masing-masing RM50,000 dalam akaun MyBank Islamic Berhad miliknya ke akaun Amanah Saham Bumi Putera ASB miliknya, hasil aktiviti haram. Syed Saddiq dituduh perbuatan itu di sebuah bank di Jalan Persisiran Perling, Taman Perling, Johor Bahru, pada 16 dan 19 Jun 2018. Sekian info terkini dari kami Viral TV, kredit berita harian. Sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.